ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وهداية النصر، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أهلنا لما نعرف به أوامرك ونعرف به نواهيك، وانصر أنت فمنا، وألهم الملائكة المقربين وخرجنا، وافتح لنا أبواب رحمتك وعلمنا أسرار حكمتك يا رب. رب اشرح لنا سرنا وسلامنا وحفظتنا من سائر الأمور. قال الشيخ المنصر تعالى نفعنا بهم في الدارين. Dan makna kaunuhu qadiran itu, yaitu sifat yang subutiyah, yang yani sabit pada zihin jua, tiada maujud pada kharij, yang berdiri ia dengan zat yang qadim, lain daripada kudrat, tetapi melazim ia bagi kudrat. Dan makna kaunuhu qadiran itu, dan makna kaunuhu qadiran itu iaitu sifat yang subutiyah. Apa makna subutiyah? Yakni yang sabit pada zihin jua. Jadi segala sifat ma'ani, segala sifat ma'nawiyah, semua sifat-sifat ma'nawiyah ialah sifat sifat ma'nawiyah. Sebagaimana kita maklum, ialah sifat ini dibilang kata sifat tu oleh kaul yang menyabitkan ahwal, ialah kaul bagi Imam Haramain dan Qadi Abu Bakar Al-Baqillani. Maka ahwal tu ialah perkara yang menengahi di antara ada dan tiada. Perkara yang menengahi di antara ada dan tiada. Jadi tak naik sampai peringkat ada, tak turun sampai peringkat sampai tak ada tu bukan. Maka tilik kepada zihin, dia tidak ada. Bukan ada. Tetapi walaupun bukan ada, bukan mewujud, bukan ada pada zihin, pada luar fikiran, tilik kepada luar fikiran, dia bukan ada tetapi sabit pada zihin, sabit di dalam fikiran. Maka setiap-tiap perkara yang sabit di dalam fikiran itu dikatakan perkara subutiyah. Perkara yang ada sabit di zihin, di dalam zihin, di dalam fikiran saja, tidak ada pada kharij, kita panggil perkara itu subut. Maka dengan sebab itulah dia tarifkan makna kaunuhu qadiran. Dia katanya iaitu kaunuhu qadiran tu sifat. Suatu sifat. Sifat, jadi kaunuhu qadiran tu suatu sifat, kudrat tu satu sifat yang lain pula. Kaunuhu qadiran, iaitu kaunuhu qadiran tu
iaitu sifat ni mengikut kaun yang menyabitkan awal lah ni. Kaunu qadiran tu ialah sifat. Adapun kalau kita mengikut kaun yang tidak menyabitkan awal, seperti kataan bagi mazhab bagi Imam Ash'ari, bahwasanya kaunuhu qadiran tu bukan dia sifat. Sungguh kau tidak, mesti kau tidak, sungguh mesti kaunuhu qadiran, tapi bukan sifat. Pasal sungguh tak sungguh, memang mesti wajib sungguh kaunuhu qadiran, keadaan yang kuasa tu mesti sungguh. Tak boleh dinafikan, tak boleh menidakkan, tetapi bukan sifat. Tetapi bukan sifat. Sebab diisi Imam Ash'ari, kaunuhu qadiran ialah kena kepada ada kudrat pada zat Allah Ta'ala. Ialah amrun i'tibari, kena kepada sebut kata kaunuhu qadiran. Apa maksud diisi Imam Ash'ari? Maksudnya ada kudrat pada zat Allah Ta'ala. Macam kata ada mesin digarap. Bukan dia sifat. Tetapi berlaku di atas kau yang menyabitkan awal, kau nuhu qadiran tu satu sifat. Sifat yang subutiyah. Sifat ni sifat yang subutiyah. Yani apa makna subutiyah? Yani yang sabit. Sebut kata subuti, subutiyah maknanya beginilah. Yani yang sabit pada zihin. Yang sungguh pada zihin. Nak cakap bagi senang tu mana ada di dalam fikiran. Tapi kita kalau cakap ada tu nampak jadi benda pula. Bukan. Maknanya ada sabit di dalam zihin, sungguh di dalam zihin. Dalam fikiran. Jua. Dia-dia benda ni, kalau dalam zihin, nak ceritanya, kalau macam kita tengok suatu yang bulat, maka bulat tu sabit dalam zihin. Kalau kita tengok benda yang empat persegi, maka empat persegi bukan diri benda. Tengok kitab kitanya empat persegi. Yang kita nampak tu kitab. Yang kita nampak tu ialah kitab. Kitab tu yang nampak tu dikata benda yang maujud. Ada pada luar fikiran. Tetapi empat kelakuan empat persegi dia tu, bentuk empat persegi, itu benda yang sabit dalam zihin. Kita nampak, kita tergambar di dalam fikiran saja. Itu dikatakan perkara yang subutiyah. Maka kaunuhu qadiran ialah suatu sifat yang sungguh, yang sabit di dalam fikiran jua. Tiada maujud pada kharij. Tak ada pada luar fikiran. Tiada maujud pada kharij, mana tak ada pada kharij pada luar fikiran. Kalau fardunya benda yang ada pada kharij, ada di luar fikiran, tentu kita boleh melihat, artinya kita boleh dengar, artinya kita boleh sentuh, artinya kita boleh rasa dengan lidah, artinya benda yang kita boleh hidu dengan pehidu, dengan hidung, itu benda yang ada pada kharij. Kalau boleh sentuh, boleh boleh sentuh, boleh pegang, dapat dengan pencahayaan dera penyentuh, dapat dengan pencahayaan dera lihat, dapat dengan pencahayaan dera dengar. Yang lima itu, mana-mana satu daripada lima itu adalah benda yang ada pada kharij. Kita panggil ada. Tengok kitab kita, kita nampak lagi. Lagi pulaknya kita boleh setuh, boleh pegang, boleh bawa pula.
Walaupun tak boleh nak dengar, tetapi kita boleh nampak. Maka diri kitab tu kira kata ada di luar fikiran. Kalau sabit dengan dapat dengan mana-mana satu dari pecahan dera, yang lima katanya benda itu mewujud pada kharij, ada pada pada luar fikiran. Tetapi benda ni kalau tanya sungguh ke tak sungguh, jawabnya sungguh, tetapi tak terdapat dengan pecahan dera yang lima. Maka dikatakan perkara itu sabit dalam zihin saja, ada di dalam fikiran. Maka sifat ma'ani kaunuhu qadiran ni ialah suatu sifat yang subutiyah, tidak ada dirinya pada kharij. Sebab pada kharij, tilik pada luar fikiran tu, dia tak naik sampai peringkat ada. Dia tak naik sampai peringkat ada, dia tak turun sampai peringkat tiada. Bahkan menengahi di antara ada dan tiada pada kharij. Yang berdiri ia dengan zat yang qadim. Zat yang qadim, maklum, ialah zat Allah subhanahu wa ta'ala. Yang berdiri ia dengan zat yang qadim. Maknanya dia ni satu sifat bagi satu sifat daripada beberapa sifat bagi zat yang qadim. Zat qadim tu zat Allah Ta'ala. Maknanya kaunuhu qadiran tu ialah satu sifat bagi zat Allah Ta'ala. Itu makna katanya yang berdiri ia dengan zat yang qadim. Lagi pulanya lain daripada kudrat. Kudrat tu lain, kaunuhu qadiran tu lain, bukan benda yang sama. Lain daripada kudrat. Jadi maknanya kaunuhu qadiran tu suatu perkara, kudrat tu suatu perkara. Bukan satu benda tu bukan. Bukan kata kudrat tu ialah kaunuhu qadiran. Kaunuhu qadiran tu ialah kudrat. Cumanya panggilan lain-lain. Bukannya begitu. Bukannya begitu. Kalau katanya benda sama panggilan lain-lain, itu bukan maksudnya begitu. Jadi kudrat bukan dia kaunuhu qadiran. Kaunuhu qadiran bukan dia kudrat. Macam masin. Kita katanya masin, masin tu kalau tanya apa masin, ialah satu jenis rasaan yang ada kat garam atau air laut. Itu masin. Maka apabila ada masin di air laut, lazimnya keadaan air laut tu yang masin. Maka masin dengan keadaan air laut yang masin tu lain-lain lah. Sebab kita katanya masin tu kita boleh rasa dengan lidah. Masin manis masam, benda yang ada yang kita boleh rasa dengan lidah. Maka nak tanya satu benda ke dengan kata satu perkara ke, sama ke dengan kata keadaan air laut itu masin? Memang lain-lain. Lain-lain. Itu makna lain daripada kudrat. Kaunuhu qadiran ini bukan dia kudrat. Bukan dia kudrat. Kudrat bukan dia kaunuhu qadiran. Perkara lain-lain. Wajib kedua, memanglah wajib kedua. Sifat bagi Allah Ta'ala kedua-dua. Jadi lain-lain. Macam ni lah. Kudrat dengan iradat lain-lain kan. Kudrat-kudrat lah. Iradat-iradat lah. Tetapi kudrat dengan iradat tak kena mengena. Bukan lazim lazim. Tetapi yang ni walaupun lain daripada kudrat, tetapi melazim ia sifat kaunuhu qadiran ni bagi kudrat. Melazim ia bagi kudrat. Lazim yang ni lazim pada akal. Melazim ia ini sifat kaunuhu qadiran ini melazim ia bagi kudrat.
Apabila ada kudrat pada zat Allah Ta'ala, mestilah keadaannya yang kuasa. Jadi kalau suatu zat, maknanya lazim macam mana? Kalau suatu zat itu tidak ada sifat kudrat. Kalau zat itu tiada ada sifat kudrat, maka tak sabitlah kaunuhu qadiran. Tengok kalau kita misal mesin tadi, kalau kita katanya kat garam tu ada rasaan mesin. Lazim daripada ada rasaan mesin tu, maka lazim daripada tu oleh keadaan garam tu yang mesin. Dengan sebab ada mesin, hasillah kelakuan keadaan dia tu yang mesin. Tetapi kalau kita katanya di air sungai, masalah air sungai tidak ada rasaan mesin. Air sungai tidak ada rasaan mesin. Dengan sebab air sungai itu, air sungai itu tidak ada rasaan mesin, maka tidak juga keadaan air sungai itu mesin. Macam air hujan tak ada rasaan mesin kat dia, pada dia. Maka tidaklah, tak bolehlah kita nak kata sungguh keadaan air hujan itu yang mesin. Sebab kalau tak ada rasaan mesin, tak ada keadaannya yang mesin. Kalau ada rasaan mesin, maka lazimnya mesti juga sungguh keadaan dia tu yang mesin. Macam kita, kalau orang kita telanjang, apa maksud telanjang? Tidak ada baju, tidak pakai baju, masalah. Maka kalau ada baju tu kita pakai, kita katanya apabila dia tu pakai baju, hasil satu kelakuan keadaannya yang berbaju. Keadaannya yang berbaju. Bila kita nak kata sungguh keadaan dia tu berbaju, ketika ada baju kat badan dia, ketika dia ambil pakai baju. Maknanya kalau dia tanggalkan baju daripada badan dia, tak bolehlah, tidaklah keadaan dia tu yang berbaju. Begitulah. Lazim daripada kudrat. Apabila ada kudrat pada suatu zat, mestilah sungguh keadaannya, keadaan zat itu yang kuasa. Begitulah. Dan dalilnya, dalil kaunuhu qadiran. Setiap-tiap sifat mesti kita nak sabit dengan dalil. Mana dalilnya menunjuk kata wajib keadaan Allah Ta'ala yang kuasa, mana dalil yang menunjuk di atas keadaannya Allah Ta'ala itu yang kuasa. Jawabnya, dalil itu, dalilnya iaitulah dalil kudrat. Sebab dengan sebab dia lazim bagi kudrat, kan. Dia lazim bagi kudrat, maka dalil dia tu ialah dalil bagi kudrat. Kita faham dalil kudrat, fahamlah dalil bagi kaunuhu qadiran. Sebab dia lazim daripada ada kudrat, lazim daripada kudrat itu kaunuhu qadiran. Pakai dalil, guna dalil yang sama. Mana dalil itu, kita katanya apa dia dalil kudrat? Dalil kudrat tu makhluk ini. Dalil kudrat tu mana dia dalil kudrat? Jawabnya ialah makhluk ini. Maka makhluk ini menunjuk di atas wajib bersifat Allah Ta'ala dengan kudrat. Maka makhluk ini itulah juga menunjuk di atas wajib Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kaunuhu qadiran. Begitulah. Jadi maknanya lagi akan datang segala sifat maknawiyah, huraian dia tu lebih kurang beginilah. Hanya tukar daripada kudrat kepada jadi iradat. Ubah daripada kaunuhu qadiran jadi kaunuhu muridan. Nanti tengok huraian dia tu sama. Tengok
dan ke-15 kaunuhu muridan. Artinya arti kaunuhu muridan, keadaan Allah Ta'ala yang berkehendak. Lawannya, lawan keadaan Allah Ta'ala yang berkehendak, keadaannya tiada berkehendak. Tak nak buat tu, tak nak buat ni. Dan iaitu kaunuhu qadira, kaunuhu muridan, sifat yang subutiyah. Mana sama? Nah, mana sama dengan tadi? Apa makna subutiyah? Yani yang sabit pada zihin, tidak tiada maujud pada kharij. Mana sama? Sebab segala sifat maknawiyah, begitulah keadaannya. Sifat yang subutiyah, maknanya macam tadi, maknanya sifat yang subutiyah, maknanya yang sungguh saja, yang sabit di dalam fikiran, dalam zihin, di dalam fikiran, tidak maujud pada kharij. Yang berdiri pada zat yang qadim, maknanya dia ni suatu sifat, sifat bagi zat yang qadim. Yang berdiri pada zat yang qadim, mana dia ni satu sifat bagi zat yang qadim, ialah zat Allah Ta'ala. Mana dia ni sifat bagi zat Allah Ta'ala. Lain daripada iradat, lain-lain. Jadi iradat tu satu sifat, kaunuhu muridan sifat yang lain pula. Macam kudrat dengan iradat lah, sifat lain-lain. Iradat dengan ilmu berlainan sifat. Cumanya tak ada jadi lazim malzum macam sini. Tetapi sungguh kata lain daripada iradat. Tetapi melazim ia bagi iradat. Melazim ia bagi iradat. Apabila wajib, apabila ada kudrat, ada iradat, sungguhlah kaunuhu muridan. Lazim pada akal. Yang kita cakap katanya, kalau makan banyak kenyang, maka kenyang tu lazim daripada makan. Kalau mandi basah, basah tu lazim daripada mandi. Tetapi itu lazim, memanglah lazim, tetapi lazim pada adat. Makan kenyang, tak makan lapar. Lapar tu lazim daripada lama tak makan. Maka itu pada adat. Berlaziman tu pada adat. Kayu yang kering, kalau kita bakar mestilah, apabila kayu yang kering kita masuk dalam api, kita membakarkan dia, mesti terbakar. Hangus. Itu lazim pada adat. Adapun di sini melazim pada akal. Dengan maknanya akal kita tak terima kalau kata ada iradat tetapi tidak sungguh kaunuhu muridan. Akal kita tak terima kalau kata sungguh ada masin kat garam. Tetapi tidak keadaan garam tu yang masin. Tak terima begitu. Kalau sungguh ada masin kat garam, mesti sungguh keadaan garam itu yang masin. Itu makna kata lazim. Tetapi lazim ia bagi iradat. Dan dalilnya, dalil kaunuhu muridan itu, iaitulah dalil iradat. Guna dalil yang sama, dalil yang menyebutkan, dalil yang menunjuk atas wajib Allah Ta'ala. Mana dalil yang menunjuk atas wajib Allah Ta'ala bersifat dengan sifat iradat, maka itu dalil juganya menunjuk atas wajib Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat kaunuhu muridan. Jadi maknanya kita nak beginilah, nak bagi kita i'tiqad bahawasanya Tuhan bersifat dengan sifat iradat. Allah wajib bersifat dengan sifat iradat.
Allah bersifat dengan sifat iradat. Lagi pulanya nak bagi kita i'tikad kata sungguh keadaan Allah Taala itu yang kena nak buat yang berkena pada membuat dan pada tidak membuat akan mungkin-mungkin. Sungguh keadaan Allah Taala itu yang berkena. Maknanya apa-apa perbuatan dia melalui daripada kehendak dia. Dia tak buat melainkan benda yang dia kehendak. Fa'alun lima yurid. Yang amat, yang membuat akan apa yang dia kehendak. Dia bersifat dengan sifat iradat. Dia bersifat Allah. Dia bersifat dengan sifat iradat. Sungguh keadaan dia tu yang kehendak. Apa mana yang kehendak, mana dia tak buat sesuatu melainkan apa yang dia kehendak. Dia kehendak nak buat, dia buatlah. Kalau tak kehendak nak buat, dia tak buat. Begitulah. Ke-16, kaunuhu aliman. Artinya keadaannya Allah Ta'ala yang mengetahui. Lawannya keadaannya yang bebal. Yang bebal. Kita tak dah tak guna bebal. Kita guna bahasa Arab kata jahil. Jadi jahil itulah bahasa Melayu bebal. Dan iaitu kaunuhu aliman sifat yang sabitah. Yang sabitah, yang subutiyah. Maksudnya sama. Sifat yang sabitah, yang belum padani, dia kata sifat yang subutiyah. Di sini dia kata sifat yang sabitah, maknanya yang sabit pada yang sabit pada zihin saja, tidak mewujud pada kharij. Itulah sebut kata sabitah, sebut kata subutiyah. Macam nu kita nak panggil mewujud pun boleh, kita nak panggil wujudi pun boleh. Wujudiyah, maujudah, mana sama. Sabitah, subutiyah. Iaitu sifat yang sabitah, mana sifat yang sabit pada zihin saja, tidak maujud pada kharij. Yang berdiri ia dengan zat yang qadim. Mana sama? Mana ini sifat? Sifat bagi zat yang qadim. Lain daripada ilmu. Lain-lain, perkara lain-lain. Ilmu tu satu perkara, satu sifat. Kaunu aliman satu perkara, satu sifat lain pula. Bukan benda yang sama. Kalau benda yang sama, maknanya panggilan nama dia tu lah yang berlainan. Tapi benda sama. Bukan. Lain-lain, tetapi melazim ia, sungguh pun kata lain-lain, tetapi lazim ia akan ilmu, lazim dia melazimi akan ilmu, macam tadilah, dan dalilnya itu dalil ilmu, dalil bagi kaun wa aliman tu ialah dalil bagi sifat ilmu. Jadi dalil yang menunjuk di atas wajib sifat ilmu itulah, dalil itu juga menunjuk di atas wajib keadaannya aliman, kaun wa aliman. Itu dalil menunjuk, ia menunjuk di atas wajib Allah bersifat dengan sifat ilmu. Itu dalil juganya menunjuk di atas wajib Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kaunuhu aliman. Jelas ya? Dan ke-17, kaunuhu hayyan. Artinya keadaan Allah Ta'ala yang hidup. Pehidup tu satu sifat. Ni keadaannya yang hidup. Lawannya keadaannya yang mati. Apabila kaunuhu hayyan tu wajib, lawan dia mustahil lah. Lawan dia tu mustahil. Walaupun dia tak cerita kata mustahil keadaannya mati, tapi kita maklum. Maklum daripada kata kaunuhu hayyan tu adalah wajib, maka lawan dianya ialah
keadaannya mati itu mestilah mustahil. Iaitu dan iaitu kaunuhu hayyan ini sifat yang subutiyah. Subutiyah pula tak disabit. Makna sama. Yang berdiri dengan zat yang qadim. Ini sifat, sifat bagi zat yang qadim ialah sifat bagi Allah. Lain daripada hayat. Lain daripada sifat hayat. Lain-lain. Kara lain-lain. Tetapi melazim ia bagi hayat. Maklumnya. Dan dalilnya itu dalil hayat. Dalil yang menunjuk di atas wajib Allah Ta'ala bersifat dengan sifat hayat. Dalil itu jugalah menunjuk di atas sifat kaunuhu hayyan. Kedelapan belas, kaunuhu sami'an. Artinya keadaan Allah Ta'ala yang mendengar. Jadi kita kena i'tiqad, kalau sifat samak tu kita i'tiqad kata Allah bersifat dengan sifat samak. Di sini kita i'tiqad kata sungguh keadaan Allah Ta'ala itu yang amat mendengar. Yang mendengar. Lawannya keadaannya yang tuli. Iaitu sifat yang sabitah lain daripada samuk. Dia rengkar. Mana satu sifat yang sabitah yang lain daripada samuk. Tetapi melazimkan bagi samuk. Dan dalilnya itu dalil samuk. Dan ke-19, kaunuhu basiran. Artinya keadaannya Allah Ta'ala, keadaan Allah Ta'ala yang melihat. Lawannya keadaannya yang buta, iaitu sifat yang subutiyah yang lain daripada basar. Sifat ni sifat bagi zat Allah Ta'ala yang lain daripada sifat basar. Walaupun sungguh pun kata lain tetapi melazim. Kan bagi basar, sekiranya kalau ternafi basar, kalau tidak ada sifat basar, maka ternafilah keadaannya kaunuhu basiran. Sekiranya kalau ternafi basar daripada suatu zat, maka ternafilah. Sekiranya kalau tak ada sifat basar pada suatu zat, maka ternafilah kaunuhu basiran. Sebab dia lazim ada sama ada, tiada sama tiada. Kalau sungguh di malzum, sungguh pada lazim. Kalau tidak malzum, tidak ada lazim. Seperti yang lazim pada adat tadi. Sungguh dia mandi, sungguhlah basah. Tak sungguh dia mandi, tak sungguh dia basah. Itu nak tahu kata dua perkara tu lazim, lazim tak lazim tu. Tapi tengoklah lazim pada adat ke lazim pada akal. Macam kita katanya gagak dia hitam kan. Gagak tu dia hitam. Maka apabila kita nampak gagak, mesti kita nampak hitam. Sebab tidak ada gagak yang warna lain. Lazim daripada kita nampak gagak, kita nampak hitam. Kalau sungguh burung itu gagak, sungguhlah dia tu hitam. Kalau tak betul burung itu gagak, tak betul, tak mesti dia tu hitam. Lazim. Jadi lazim-lazim ni, apabila kita sebut suatu perkara, suatu benda, benda satu perkara lagi itu tak lepas daripada dia. Tengok pada adat, kalau mandi tak lepas daripada basuh. Kalau makan banyak tak lepas daripada kenyang. Yang ni lah katanya lazim. Makan tu malzum. Sebut kata naik matahari mesti ada siang. Kalau sungguh naik matahari, mesti sungguh siang.
Kalau tak sungguh, tak betul, tak sungguh naik matahari, maka tak sungguh ada siang. Jadi maknanya, yang mana lazim, yang mana malzum pada kiraan kitanya, naik matahari itu syarat bagi nak ada siang hari. Jadi mana kalau tak naik, tak jadi siang. Kalau tak naik matahari, tak jadi siang. Tapi kalau naik matahari, mesti jadi siang hari. Maka siang tu adalah lazim bagi naik matahari. Kalau kita katanya, kalau begini dia tak jadi lazim. Kalau ayah datang ke masjid, tak mesti anak datang juga. Begitu. Dia tak jadi lazim. Kalau kat masjid tu tidak azan, tak arti kata belum masuk zuhur, tengok sekejap lagi, nanti tengah hari sekejap lagi. Kalau di masjid tidak azan, mesti tak masuk zuhur? Tak mesti kan? Tak mesti. Maknanya masjid tidak azan, tetapi boleh jadi tak azan tetapi masuk waktu zuhur. Apabila masuk waktu zuhur, masjid tak azan bukan menunjuk kata tak masuk. Barangkali elektrik terpotong kemasalan, artinya tidak ada orang datang ke masjid, bilal uzur kemasalan, itu tak melazim. Tengok. Dia katanya, dan dalilnya iaitulah dalil basar. Dan kedua, dan kedua puluh, sifat yang kedua puluh, kaunuhu mutakalliman, artinya keadaan Allah Ta'alanya yang berkata-kata, mana keadaan Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat kalam, berkata-kata, bukan bercakap-cakap tu, mana tengok lawan dia, lawannya keadaannya yang kelu. Kelu tu lawan berkata-kata, kelu, kita kata bisu, kelu. Berkata-kata bukan makna cakap. Dan iaitu sifat yang subutiyah yang berdiri pada zat yang qadim, lain daripada kalam, walaupun lain daripada kalam tetapi melazim ia bagi kalam. Yani lazim daripada berdiri kalam, kalam tu sifat. Lazim daripada berdiri kalam bagi zatnya, zat Allah. Lazim daripada berdiri ni, lazim daripada ada sifat kalam pada zat Allah Ta'ala. Lazim pun ada mutakallim ini, ada kau, jadi sungguh kau ada mutakallim ini, sungguh kau nuhu mutakalliman, tafsir gitu, ada mutakalliman ini, sungguh kau nuhu mutakalliman, apabila ada sifat kalam mestilah sungguh kau nuhu mutakalliman. Tengok, walaupun kita katanya, kita tengok kepada satu batu masalah, ada ke tidak, berdiri ke tidak di batu itu sifat kalam? Tidak berdiri dengan pada batu itu oleh sifat kalam, maknanya tak ada sifat kalam pada dia, pada batu itu. Maka tidaklah kaunuhu mutakalliman, keadaan batu ni boleh bercakap. Tengok di seekor burung yang kita bela tu, kita kata di seekor burung itu atau di seekor ayam masalah, tak ada sifat kalam pada dia. Maka tak boleh kita nak katanya keadaan dia tu yang bercakap, tak bisu, bukan gitu. Itu maknanya. Seterusnya. Dan dalilnya iaitulah dalil kalam. Dalil yang menunjuk di atas wajib kalam, dalil itu juga menunjuk di atas wajib kaunuhu mutakalliman.
bermula tafsir makna kaunu dengan tersebut itu. Atas kaul yang menyabitkan hal. Ha, ini dia bawa cerita balik. Bermula tafsir makna kaunu dengan yang tersebut itu. Ha, kaunuhu qadiran, tafsir dia apa dia? Iaitu satu sifat. Ha, gitu kan? Iaitu satu sifat yang subutiyah. Ha, tengok, ha, dia tafsir begitu. Ha, maka dia katanya bermula tafsir makna kaunu dengan tersebut itu, dengan tafsir yang tersebut itu. Tengok, kita tengok mulai daripada kaunuhu qadiran, dia katanya iaitu mana apa dia, makna kaunuhu qadiran iaitu sifat yang subutiyah, sifat yang subutiyah, yang sabit pada zihin jua, tiada sabit pada kharij, yang berdiri ia dengan zat yang qadim, lain daripada kudrat, tetapi melazim ia bagi kudrat. Itu tafsir. Setiap-tiap sifat tu begitu dia tafsir. Tafsiran sifat maknawiyah dengan tafsirkan kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, hingga seterusnya dengan tafsir yang tersebut, dengan yang tersebut itu, dengan tafsir yang tersebut itu, atas kaul yang menyabitkan hal. Itu berlaku di atas kaul yang menyabitkan hal. Tafsir kaunuhu qadiran dengan tafsir yang tersebut yang dia kata iaitu satu sifat yang subutiyah, yang akhir kan. Tafsir gitu, itu berlaku mengikut kaul yang menyabitkan ahwal, ialah kaul bagi Qadi Abu Bakar Al-Baqillani dan kaul bagi Imam Haramain. Kita tengok kat tepi, tidak pun ada setengah tu kat bawah. Dia katanya kauluhu bermula tafsir makna kaunuhu, kaunu dengan tersebut itu. Iaitu makna kaunuhu qadiran itu sifat subutiyah yang berdiri pada zat yang lain daripada irad, lain pada kudrat. Dan makna kaunuhu muridan iaitu sifat yang subutiyah yang berdiri ia pada zat lain daripada iradat. Demikianlah yang tinggal daripada sifat, daripada maknawiyah, daripada sifat maknawiyah. Maka iaitu atas kaul yang menyabitkan hal. Jadi tafsir dengan tafsir yang tersebut itu berlaku mengikut kaul yang menyabitkan hal. Kaul yang menyabitkan hal tu iaitu yang menyabitkan hal. Iaitu yang menyabitkan hal itu, iaitu rajak kepada yang menyabitkan hal Imam Haramain. Iaitu nak rajak ke mana? Iaitu yang menyabitkan hal. Rajak ke situ, Imam Haramain. Orang yang menyabitkan hal tu kena ke atas Imam Haramain. Begitu. Tetapi kalau nak rajak ke sana kena kata begini, iaitu kaul yang menyabitkan hal, boleh juga. Iaitu kaul yang menyabitkan hal. Iaitu imam ini, kaul Imam Haramain. Kena kata begitu. Kaul Imam Haramain dan Al-Qadi, Qadi Abu Bakar Al-Baqillani. Dan yang mengikut akan keduanya. Bukan dua orang ini saja, bukan pengikut-pengikut dia pun masuk samalah. Dan orang yang menafikan hal itu, iaitu Imam Ash'ari. Menafikan hal tu dengan maknanya Imam Ash'ari dan orang yang mengikutkan dia. Jadi maknanya menafikan hal ni maksudnya dia bilang kata perkara-perkara ni ada tiga: maujud, ma'dum, amrun, i'tibari. Semuanya perkara tu tak kira baru ke qadim,
tak lepas daripada maujud ma'dum amrun i'tibari. Ada lagi ke lain pada tiga? Dah tak ada. Habis-habis. Ada tiga, maujud ma'dum, maujud, maujud yang wajib Allah, maujud yang harus kita, kan? Maujud ma'dum amrun i'tibari. Adakah lain, adakah ada lagi lain daripada tiga? Dah tak ada. Apabila dia kata lain daripada tiga dah tak ada, maknanya hal dia menafilah. Macam macam ni, kita kata ini anak saya, ini anak saya, ini anak saya. Anak saya ada tiga orang saja. Lepas tu orang tanya, itu seorang lagi tu yang keempat tu? Itu bukan. Itu makna kita menafi kata yang tu anak kita. Itu makna yang menafikan hal. Bukan kata ada tapi dia tolak. Bukan begitu. Bukan maksud katanya yang menafikan hal, mana hal tu ada tapi dia tolak, dia tak terima. Bukan begitu. Mana dia bilang sakat tiga. Adakah lain pada tiga? Dah tak ada dah. Itu makna kata menafikan hal. Yang menyabitkan hal, kalau tanya ada berapa? Maujud, dia bilang. Maujud, satunya maujud, duanya ma'dum, tiganya amrun i'tibari. Orang tanya, ada lagi ke lain pada tiga tu? Ada satu lagi. Ada satu lagi. Apa dia nama? Hal. Menyabitkan hal. Jadi empat. Begitu ya. Jadi maknanya, kembali pada asal kita, bermula tafsir makna kaunu dengan tersebut atas kaun yang berlaku mengikut atas kaun yang menyabitkan hal, bina di atas kaun yang menyabitkan hal. Jadi maknanya kaunuhu qadiran hingga akhirnya ialah suatu sifat yang subutiyah. Adapun atas kaul yang menafikan hal ialah kaul Imam Asy'ari dan pengikutnya, maka iaitu ibarat daripada berdiri si ma'ani, ini sifat ma'ani dengan zat. Kaunuhu qadiran sifat ke tidak? Bukan, bukan. Dia kata bukan sifat. Bukan sifat. Bahkan amrun i'tibari. Sebab di sisi Imam Asy'ari, maujud ma'dum amrun i'tibari. Maka kalau tanya Imam Asy'ari, kaunuhu qadiran tu sifat ke tidak? Bukan sifat. Ya, bukan sifat. Sungguh, memang sungguh wajib. Memang wajib sungguh-sungguh lah. Wajib-wajib lah. Tetapi bukan sifat. Kan? Bukan sifat dia. Dia itu bukan suatu sifat. Tengok. Ni ya. Kita makan nasi banyak. Apabila kita makan nasi banyak, terasa kenyang. Kenyang dengan sedap. Sama? Tak sama. Sungguhlah kita makan nasi itu kenyang. Tetapi orang tanya sedap ke tidak? Tak sedap. Jadi, maknanya terasa heran ke tidak? Macam mana kau kenyang tapi tak sedap? Perasaan, dia tak mesti. Jadi maksudnya, berdiri, kaunuhu qadiran, itu bukan sifat, tak menafi kata dia tu sungguh. Tengok Allah sungguh ke tidak, Allah Ta'ala menjadikan langit bumi. Jawab kata sungguh, tapi menjadi bagi buat mencipta menjadi itu sifat ke? Bukan dia sifat, ta'luk bagi iradat. Itu nak cerita kata benda yang wajib tak mesti sifat. Begitu. Iaitu ibarat daripada, ibarat tu mana panggilan, cakapan panggilan daripada berdiri ma'ani dengan zat. Mana kaunuhu qadiran itu suatu sebuah cakapan nak bagi faham kata, nak cerita kata ada kudrat pada zat Allah Ta'ala. Zat Allah Ta'ala bersifat dengan kudrat.
Nak cerita kata zat Allah ada bersifat bersifat dengan sifat kudrat. Sifat kudrat berdiri pada zat Allah. Nak cerita gitu. Apabila kita nak royak korang, nak bagi tahu ke orang katanya ada sifat kudrat pada zat Allah Ta'ala. Zat Allah Ta'ala bersifat dengan sifat iradat. Kita nak guna cakapan apa dia? Kita guna perkataan ini ialah keadaannya yang kuasa. Apabila kita nak bagi orang tahu kata ada sifat kudrat pada zat Allah Ta'ala. Zat Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kudrat. Kita nak kata apa kita nak kata? Kita guna kalimah kata kaunuhu qadiran. Itu ibarat. Apabila kita nak cerita ke orang katanya kita anak bagi anak orang tu. Kita guna ibarat kata cucu. Kita ni anak bagi anak dia. Kita ni anak bagi anak seorang nenek. Kita ni anak bagi anak dia. Maka kita tak guna anak bagi anak dia. Kita guna kata saya adalah cucu dia. Cucu tu ibarat daripada anak bagi anak. Tu nak bagi faham ibarat. Jadi maknanya di si Imam Asy'ari dia katanya kaunuhu qadiran tu ialah nak cerita kata berdiri sifat ma'ani kudrat iradat dengan zat. Tiada lain daripada ma'ani nak kata lain daripada ma'ani tidaklah. Adapun kau yang menyabitkan hal kaunuhu qadiran dengan kudrat berlainan yang benda lain-lain. Yang ni tiada lain. Bukan lain. Hanya itulah. Bukan lain daripada. Maknanya bukan perkara yang lain-lain. Hanya ada sakutan bagi dia. Begitulah. Sebab kita kata kenapa tiada lain. Sebab kudrat satu sifat mesti kena ada pada zat. Apabila kaunuhu qadiran, nak katanya zat Allah, kudrat ada pada zat Allah. Memanglah, kudrat mesti, kudrat yang qadim mesti ada pada zat yang qadim. Ialah zat Allah Ta'ala. Bukan lain-lain. Maka diketahui daripada yang demikian itu bahwasanya kaunuhu yang tersebut itu wajib bagi Allah. Nampaknya kita sakat ni dulu. InsyaAllah kita sambung lagi minggu depan. Pada kata maka diketahui daripada yang demikian itu. Wallahu'alam alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala. وعلى آله وصحبه.